Oke, Kak Lena. Oke, ya. Mula-mula. Oke. Oh, it's okay. That's fine. Okay. Okay, kita mulakan ya, Cikgu Shou Chinting. Boleh ya? Okay, ready ya? Okay. Ya, ready. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ready. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okay, selamat datang presenter kita Cikgu Shou Chinting. Jurulatih-jurulatih IDD Malaysia, GCT dan rakan-rakan guru sekalian lah. Okey, pagi ni kita teruskan lagi dengan bengkel online IDD Malaysia. Selamat datang semua. Okay, sebelum kita mulakan bengkel kita pada pagi ini, okey, kita baca umum kitab untuk memberkati bengkel kita pada pagi ini. Okey, Al-Fatihah. Okey, amin amin rabbal alamin. Okey, selamat datang semua. Okey, sebelum kita mulakan bengkel kita pada pagi ini, saya nak memperkenalkan dululah presenter kita. Okey, saya present sekejap ya. Siap ada slide PowerPoint. Apa dia? Siap ada slide Okey, PowerPoint. nampak eh? Ui, dah ada ni dah nak boleh nampak eh? Okey, tajuk kita bengkel kita pada pagi ini ialah Amazing World of Google Slide. Okey, saya bacakan sedikit biodata penceramah kita pada pagi ini. Okey, nama Kay So Chinting, berkhidmat di SJK Yut Chuan, Petaling Jaya, Selangor. Okey, daripada 2016 sampai kini. Okey, sarjana muda perguruan di IPG Kota Baru, Kelantan. Okey, option PSW sekolah rendah. Okey, sarjana pengurusan pendidikan di Universiti Melaya. Okey, subjek mengajar bahasa Cina, matematik dan PSW. Ketua penitia PSW, ketua unit keceriaan di ketua unit keceriaan di sekolah. Okey, pemegang sijil GCE level level 1 dan GCE level 2. Dan akan ni ya, dalam proses untuk GCT ya. Okey, insyaAllah berjaya tu. Okey, sebelum teruskan lagi dengan peraturan bengkel. Okey, macam biasa cikgu-cikgu semua, masa bengkel sedang berjalan, kita offkan mikrofon lah. Okey, tutupkan kamera. Jika ada soalan, cikgu-cikgu semua boleh onkan mikrofon ataupun boleh tulis soalan di ruangan chat semasa sesi Q&A nanti. Okay, link untuk link ada tiga link ya pagi ni Cikgu Ben kan. Kita ada borang apa link untuk penilaian. Ni pastikan cikgu-cikgu isi ya, borang penilaian, e-sijil dan juga SPL KPM. Macam biasa ya, borang apa e-sijil untuk pemegang akaun IDD saja. Okay, jadi sebelum cikgu beredar daripada bengkel ini, pastikan cikgu-cikgu semua isi borang penilaian, e-sijil dan juga SPL KPM. Okey, so tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput Cikgu So, dipersilakan. Terima kasih Cikgu Liana. Okey, baik, biar saya selamat pagi semua ya, biar saya presentkan screen saya dulu. Nampak tak semua screen saya? Okay, handsome, handsome. Okay, selamat. Nampak jelas semua biru. Selamat pagi cikgu-cikgu, okay, cikgu Ben yang rakan-rakan IDD, Jurulatih, GCT ke yang sedang untuk mengambil GCE level 1 ke level 2 ke. Okay, selamat pagi semua. Okay, saya So. Okay, rakan saya biasalah panggil saya Ting. Okay.
hari ini saya akan share tentang tentang Google Slide. Okay, biar saya mula sekarang ya tanpa melengahkan masa. Sebelum ni biar jika BM saya ke English saya tak seberapa baik, maafkan saya ya sebab saya mengajar di sekolah JKC, jadi biasalah berucap dalam bahasa Cina. Okay, untuk slides, yang penting tips dia, theme, text, image, video, animation dan transition. Jadi scope ini yang akan saya merangkumi untuk pagi ini. Okay. Okay, mula-mula cikgu kena tahu lah macam mana nak masuk slide. Jadi cikgu boleh ambil di sini Google Apps. Okay, nampak Google kan? Okay, ambil Google Apps, lepas tu carilah slides. Okay, ini cara pertama. Okay, cara kedua, cikgu boleh kat Omnibox di sini, atas ini ke yang bawah ini, okay, cikgu masukkan slides.google.com. Okay, yep. Lepas tu, sama ada cara pertama atau cara kedua, dia akan masuk macam lepas ni cikgu akan nampak lah slide macam ni, okay. Okay, kat sini dia ada template gallery. Okay, template gallery saya nak share dengan cikgu. Okay, biar saya buka slides. Okay, template gallery, cikgu akan nampak banyak template yang Google sediakan di sini, okay, yang ada untuk lesson plan ke, book report, field trip, macam-macam lah dia ada, okay. Cikgu boleh tengok jika ada template akan memudahkan cara cikgu untuk nak buat presentation. Dia dah siapkan sedikit guideline untuk cikgu. Tengok di sini yang slide pertama dia ada lesson, tarikh apa, lepas tu target untuk siapa, audience siapa, objektif apa-apa, okay. Dia akan ada sedikit guideline lah untuk jika cikgu gunakan template. Tapi saya sendiri, saya suka cari, sebab kan saya option seni, jadi saya sendiri suka cari yang template yang berlainan sikit daripada yang Google support. Okay, di sini saya sharekan, okay. Biasa cikgu boleh cuba cari free Google Slide. Okay, jadi sini ada banyak slide yang free punya. Tapi saya sendiri sekarang saya tengah guna yang ni. Okay, saya ada pin ya, free PowerPoint template design. Jadi di sini ada nampak kan PPT. Di sini setiap dia ada template Microsoft PowerPoint. Dengan sini free Google Slides themes. Jadi banyak theme yang dia bagi yang cantik-cantik, yang ada guideline, siap ada diagram semua. Cikgu cuba ubah sahaja. Okay, bagaimana guna? Contohnya saya ambil yang ni. Okay, cikgu tarik sampai ke bawah. Okay, open this presentation on Google Slides. Jadi paparan yang cikgu nampak ni dia tak boleh ubah-ubah. Fill only, nampak tak? Jadi macam mana cikgu nak edit, cikgu kena file, make a copy, entire presentation ataupun selected slide. Selected slides maknanya yang slide tertentu yang ada dalam ni sahajalah. Jadi saya biasanya ambil entire presentation. Dia akan copy document ini, lepas tu keluar lagi paparan baharu. Okay. Jadi di sini baru cikgu boleh edit. Boleh buat yang ubah suai mengikut yang pengajaran cikgu lah. Okay. Okay. Back, yang ni extra ya. Okay, back to the topic. Okay, tadi saya dah bagi tahu template kan. Lepas tu, okay, untuk pagi ni kita nak tengok yang template yang kosong lah. Okay, jadi macam mana tadi dah saya bagi tahu Google Apps. Slides, lepas tu ambil blank, okay. Blank. Jadi dia akan keluar paparan macam ni. Cikgu, yang pertama, cikgu nimkan presentation dulu, okay. Mungkin, okay, DSV tahun apa ke tahun 2, okay. Lepas tu di sini, dia akan keluar Teams. Nampak tak Teams? Nampak keluar
team semacam ni. Okay. Kat sini cikgu juga boleh pilih team sendiri. Yang ni yang siap sedia ada dalam Google, yang adalah Google Slides. Okay. Cikgu boleh pilih apa-apa. So cikgu boleh tengok dia ada, dia akan masukkan template yang biasa-biasa. Okay. Tadi yang macam fancy-fancy sikit lah. Okay. Lepas tu, untuk pagi ni saya nak cikgu tahu dulu apa tu function di dalam Google Slide ni. Yang atas sini toolbar. Nampak tak yang atas ni? Panggil toolbar. Okay. Lepas tu saya nak share tentang layout. Di mana layout. Okay. Di mana layout cikgu boleh nampak. Atas ni panggil toolbar. Lepas tu cikgu nampak yang kecil ni background, layout, theme, transition yang fokus saya. Ini layout. Sekarang saya nak sharekan layout sebab mungkin ada cikgu-cikgu yang tak tahu. Okay, layout. Jadi layout yang ni yang maksudkan saya layout. Okay, ada banyak layout di sini. Nampak tak? Macam-macam layout ada. Jadi memang senang untuk cikgu nak masukkan gambar, masukkan teks. Senang sahaja. Okay. Di sini ada tadi yang saya ni kosongkan nampak layout dia, tapi yang ni jika dalam guna yang Google punya simple sikit lah layout dia. Simple sikit. Jadi cikgu boleh guna cara tadi, cara yang saya tadi tu masukkan cari tu slide yang free template dalam Google. Okay. Okay, saya tutupkan yang tak guna dulu. Okay, tadi saya dah share layout. Okay, seterusnya saya nak tentang transition. Okay, tadi dah nampak ada layout, theme, transition dan theme tadi ya, saya sudah bincang tadi. Okay, transition. Okay, transition. Apa tu transition? Cikgu jika nampak tadi, jika nampak di sini dia macam terbang keluar. Tengok dia terbang, macam ni terbang. Ya, yeah. Macam mana nak transition, dapatkan transition. Okay, di sini, theme tu transition, lepas tu cikgu tekan transition, dia akan keluar paparan begini. Di sini, ya, yeah, slide transition. Cikgu boleh ubah slide transition di sini. Okay. Slide transition di sini. Okay, transition. Okay, sini nampak tak? Okay, kat sini dia none. None means tiada lah. Tiada apa-apa transition. Jadi cikgu boleh pilih transition yang ada dalam Google Slide. Cuma kurang sikit lah dengan PowerPoint. PowerPoint dia ada banyak dah sekarang. Setakat ni slide hanya ada beberapa sahaja. Dissolve, macam mana tu dissolve. Okay, lepas tu cikgu tekan pilih satu dissolve. Okay, cikgu boleh cuba play di sini. Tengok macam mana cara dia. Oh, dissolve tu cuma tampil muncul sekejap macam tu. Okay, lepas tu tekan stop. Cikgu cuba lagi ya, mana satu yang cikgu nak. Okay, slide from right. Lepas tu cikgu play. Oh, masuk dari tepi. Okay. Mungkin, cube. Mungkin tengok cube macam mana. Okay, play. Cube. Dia macam tu lah. Jadi, untuk senang, okay, cikgu nak tekan stop dulu. Baru dia boleh, di tepi sini boleh function. Okay, cikgu. Untuk mudah, cikgu senang saja. Satu klik apply to all slide. Maksudnya setiap slide yang cikgu step slide yang cikgu akan buat nanti, dia semua akan gunakan transition cube ini. Jika cikgu rajin, cikgu bolehlah buat macam-macam. Tak payah untuk apply to all slide. Jadi cikgu satu slide tu pergi pilih. Okay, pilih satu demi satu. Apply to all slide tu untuk macam saya yang malas-malas. Okay. Jadi untuk pastikan macam mana cikgu tahu ada transition, cikgu akan nampak di tepi sini. Nampak tak? Red box ni tadi masuk kan sini. Ada itu motion. Dia ini panggil motion. Maksudnya setiap slide di sini dia ada pergerakan. Okay, ada pergerakan. Okay, next. Okay, pas ni masuk text. Okay. First, untuk masukkan teks, cikgu kena tahu, kena insert. Lepas tu, insert, lepas tu pilih text box. Okay, ini cara pertama. Okay, cara kedua, cikgu boleh terus tekan ini.
Yang cara pertama, insert text box. Cara kedua, okay, boleh tekan, boleh terus tekan ini, text box. Okay, so cikgu pun tulis. Contohnya, dia saya di sini tulis pendidikan seni. Okay, pendidikan seni, lepas tu, highlight ni, sini dia untuk yang text box. Okay, sini boleh pilih font, font yang ada. Okay, jika cikgu masih tak puas hati dengan font yang ada di sini, cikgu boleh tekan more fonts. Okay, lepas tu sini akan keluar lagi lebih banyak font yang mungkin sesuai dengan cikgu, ngam dengan cikgu, okay. Okay, let's say saya pilih ini, okay. Jadi cikgu akan perasan kat sini reason. Dia yang tadi baru saya guna tu dia akan muncul di sini reason. Lepas tu, sorry ya. Okay, lepas tu kena besarkanlah. 14 tu terlalu kecil untuk untuk presentation. Font yang paling sesuai, yang paling kecil lah untuk sesuai mungkin 26. Okay, sebab nanti bila present nanti dia akan jadi besar. Ini minimum tau, minimum. Minimum. Lepas tu, sini biasalah kan dengan Microsoft PowerPoint tu ada bold, ada italic, ada underline, lepas tu ini boleh pilih text warna, okay. Sini saya besarkan. Okay, 30. Okay, yang ni basic ya untuk masukkan text, okay. Sekarang yang saya nak tekan kat text sini ialah ini, highlight color. Highlight color, okay. Highlight color. Okay. Okay, macam mana highlight color? Kat sini cikgu tekan text ini, okay. Box ini cikgu kan nampak tadi yang lobster yang tu kan, yang tu tulis font. Okay, ini. Nampak tak highlight color? Okay, cikgu highlight ini. Apa yang cikgu nak highlight tu, cikgu buat highlight. Okay, select tu. Lepas tu cari warna yang nak highlightkan. Mungkin saya di sini buat yellow. Janganlah nanti cikgu tulisan tu biru, cikgu highlight biru juga. Pasti tak nampak kan? Kena pilihlah warna yang sesuai kan dalam unsur seni tu, dalam seni tu dia konsep kontras untuk warna. Okay, siap bab ini. Lepas tu, tengok sekejap. Okay, seterusnya saya nak, okay, bagi tahu cikgu nak macam mana insert link. Okay, insert link. Okay. Okay, insert link. Contohnya, okay, saya dah siapkan tulisan ni. Okay, insert link macam mana ya? Insert link kat mana? Tak nampak pun. Baik, cikgu kena tekan text box dulu. Okay, untuk text box dulu, cikgu highlight yang cikgu nak masuk insert link tu. Okay, unsur seni. Okay, insert link. Cikgu tekan sini, okay, cikgu akan nampak link ni, insert link. Macam yang ni macam ubat ah, macam ubat yang kita makan tu kan, insert link. Okay, jadi cikgu nak masukkan link apa? Ayah tak tahulah, cikgu boleh search dulu. Terus search di sini pun boleh, ataupun, okay, ataupun cikgu pergi buka new tab. Okay, lepas tu kat Omnibox, tekan unsur seni. Okay, unsur seni. Okay, saya nampak yang pertama yang carilah mana yang cikgu rasa sesuai. Okay, saya rasa ini sesuai dengan saya untuk penyampaian saya. Jadi saya kat sini copy dulu. Tapi biasanya sebenarnya saya biasa guna Ctrl C kat keyboard cikgu, CTRL Ctrl C. Okay, cikgu masukkan di sini, paste link kat sini. Lepas tu cikgu tekan apply. Okay, biar saya tunjuk cikgu. Okay, masa present, okay, kat space ni masa present, cikgu tekan unsur seni, dia akan keluar, terus keluar ke slide yang cikgu nak sampaikan tu. Okay, ada lagi satu insert link. Okay, yang berbeza tadi masukkan masukkan website yang lain kan. Okay, yang ni dia ada satu lagi insert link. Okay, tekan more juga, insert link.
Nampak tak sini? Slide in this presentation. Maksudkan, okay, mana-mana cikgu boleh macam lompat ke mana-mana satu slide yang cikgu nak. Contohnya kat sini, slide in this presentation. Saya nak lompat ke sebab prinsip rekaan kan. Jadi saya pun carilah mana satu prinsip rekaan yang saya dah siapkan sebelum ni. Kat slide 12. Jadi daripada slide ketiga, dia akan nanti terus pergi ke slide ke 12. Okay, apply. Okay, biar saya tunjuk juga. Sebab bila cikgu kat paparan ni yang boleh edit ni, dia takkan keluar lah. Cikgu jadi boleh tekan present dulu, testing. Okay. Tekan prinsip rekaan. Jadi dia akan terus dari sini, dia lompat ke prinsip rekaan yang slide ke 12. Jadi jika cikgu nak prinsip rekaan tu nak masuk balik ke slide ketiga, cikgu bolehlah masukkan mungkin satu gambar ke kat sini. Okay, cikgu boleh insert slide in this presentation. Lepas tu cikgu tekan pilih yang slide ketiga. Jadi dia akan, cikgu tekan gambar di sini, dia akan balik ke slide ketiga. Okay. Okay. Yes. Okay, lepas ni saya nak share lagi. Tadi dah insert link kan? Jadi sekarang biar kita tengok apa ada di sini. Ini more. Apa ada di sini? Ini add comment. Okay, add comment. Jadi add comment tu apa? Masukkan comment, masukkan ruangan chat ke di sini. Boleh chat juga dengan murid-murid di sini. Okay, contohnya saya sini tulis ada 6 unsur seni kan? Jadi saya nak murid ceritakan apa 6 unsur seni yang ada. Okay, saya pun select perkataan ni, lepas tu saya tekan add comment. Jadi dia akan keluar di sini. Jadi cikgu boleh komen lah, sila senaraikan 6 unsur seni. Okay, lepas tu cikgu boleh mungkin jika ni tak banyak orang ke, cikgu nak layer, okay, cikgu boleh tag murid tersebut. Macam kita kat WhatsApp terus tag murid tu, okay. Dia akan tag, okay, mungkin yang ni saya dah masukkan MOE DL account saya yang lain, okay. Saya pun tag, lepas tu saya tekan assign to. Jadi murid tu, dia akan dapat email. Okay, dia akan dapat email untuk notify, lepas tu saya tekan assign. Okay, sebab ini PowerPoint tadi belum lagi share dengan mana-mana orang, mana-mana pihak. Jadi kita kena bagi permission untuk biar dia access. Jadi share with one person dia. Tadi saya baru masukkan one person. Okay, comment. Sama ada dia boleh comment ke boleh edit. Boleh comment maksudnya boleh masukkan comment di ruang tadi sahajalah. Jadi jika boleh edit maksudnya slide yang cikgu siapkan yang ini, semua dia boleh edit. Jadi untuk keselamatan, kita biar murid komen sahaja. Okay, komen. So sebab dia outside, bukan EDDate kan, sebab dia, saya sekarang guna account EDDate. Jadi saya sekarang share dengan pihak organisation yang lain, MOEDL. Jadi saya kena tekan okay. Okay, komen. Okay, kat sini saya boleh share dengan cikgu apa yang murid akan nampak jika cikgu buat komen macam tadi. Okay, sebelum ni saya dah siapkan. Okay, nampak tak? Okay, 6 saya tulis banyakkan, senaraikan. Dia akan highlightkan 6 unsur seni yang action tadi. Lepas tu dia tulis ni senaraikan. Jadi murid boleh terus reply di sini. Lepas tu mark as done. Ataupun dia boleh buka slide cikgu. Nampak tak sini komen sahaja. Boleh komen cikgu. Murid boleh dia akan terus ke paparan 6 unsur seni ini. Murid boleh komen. Terus komen. Okay, ada apa seni. Lepas tu dia akan reply. Cikgu juga akan dapat email untuk ambil maklum murid dah bagi maklum balas balik ya. Okay. Okay tak cikgu, boleh follow tak? Ataupun saya cakap dengan terlalu pantas. Okay, Cikgu Chin, okay. Okay, ya. Yeah. Ha. Okay. Ada soalan ni. Daripada Cikgu Rina, Cikgu Chin. Ha.
Soalan apa ya? Dia tanya, ada add-on tak untuk transition for Google Slide? Setakat ni saya belum explore lagi sama ada ada add-on ke tidak. Ada tak Cikgu Ben, boleh tolong? Saya sebab saya biasa sebelum ni saya biasa dengan PowerPoint. Jadi sejak dah untuk apply GCP baru saya start mula explore lah Google Slides. Dekat ni saya tahu ada slide transition ada yang di sini sahaja. Okay, saya terus ya Cikgu Lina. Boleh teruskan. Okay, lepas ni tadi dah saya masukkan teks. Jadi satu lagi Cikgu kena tahu. Sebab teks biasanya untuk menarik perhatian murid. Jadi Cikgu bolehlah buat sedikit untuk mencantikkan tulisan. Okay, kat sini Cikgu tekan juga box ni. Cikgu akan nampaklah tubah di atas. Jika Cikgu tak nampak apa, Cikgu boleh tekan more. Ini more, okay. Format option. Apa tu format option? Okay, dia ada banyak. Size and rotation, position, text fitting, drop, shadow, reflection. Sebab sebenarnya yang ni biasa dia PowerPoint dia bawah tulisan tu. Cikgu senang je nak cari. Ini mungkin sebab baru kan, jadi susah. Dia kan dia terlindung di sini. More, okay. Size dan rotation. Jadi dia ni size lah, width dia luasnya berapa, kat sini yang kotak ni. Size dia tulis kotak tu. Sebab kat sini bawah ni boleh rotate 90 degree ke, terbalikkan ke, pusing balik lah, pusing lah sampai cikgu suka. Lepas tu yang ni flip, okay. Ini flip vertically. Jadi tengoklah tadi ada perubahan kan dari atas ke bawah, flip vertically. Okay, position, ada pilih top left atau center. Lepas tu text fitting. Text fitting ni dia indention. Dia masukkan cikgu boleh masuk macam dalam keyboard kita yang tab tu, T-A-B, tab. Masuk banyak ke, masuk kecil ke, okay, tab. Lepas tu, okay, jika cikgu tak nampak, saya cikgu tutupkan dia, okay, biar dia tutupkan. Lepas tu ni, drop shadow. Saya nak tekankan sini drop shadow. Jika cikgu dah biasa guna, cikgu boleh terus saja. Dia akan nampak shadow. Okay. Jika cikgu first time, cikgu bolehlah adjust sampai suka cikgu. Okay. Transparency sekarang pilih, dia boleh pilih warna apa-apa yang cikgu suka. Okay. Transparency. Apa tu transparency? Dia macam untuk transparent kan nampak tak? Yang belakang kat sini perkataan tu, pink color tu. Okay, nampak. Transparency lagi banyak saya ambil. Okay, dia akan makin light lah. Okay, sini dark. Nampak hitam, gelap sikit. Yang ni nampak cerah sikit lah. Dan jika cikgu pilih 100% transparency tu memang tak ada apa-apa lah. Jadi baik lah, tak payah tekan shadow kan. Yeah. Okay, lepas tu angle. Angle tu dia akan nampak ada perubahan angle kat sini. Nampak cikgu adjust lah sampai ngam dengan teh cikgu. Lepas tu distance, okay, jauh mana ke, dah jauh, sangat jauh ke, nah dekat-dekat ke, shadow dia, ikutlah suka. Okay, lepas tu ni blur radius. Blur radius dia nampak dah dia sangat blur. Tadi masih nampak sikit lagi kan, okay. Nampak sikit lagi kan unsur seni. Okay, jika cikgu pilih blur radius up, dia akan makin blur lah perkataan, makin blur. Cuma shadow je. Okay, tak ada apa-apa. Nampak tak? Boleh cikgu cuba lah. Nampak tak? Saya pilih 0% tu, dia akan nampak terus unsur seni perkataan dia. Saya suka blur sikit. Distance saya suka dekat sikit kan. Okay, cikgu drop shadow. Jika cikgu dah biasa, dah berkenan dengan shadow yang cikgu select tu, cikgu boleh terus je ambil tick ni. Antik hilang, tick ada. Okay, lepas tu ini reflection. Okay, reflection. Okay, reflection. Apa tu reflection? Nampak tak dia ada reflect sikit kat sini? Reflect. Transparency juga dia boleh adjust macam tadi.
makin tinggi percentage, makin tak nampak lah apa tu. Okay, transparency, lepas tu distance, jauh mana cikgu nak tu. Okay, sangat nampak lah sini sangat jauh. Lepas tu size dia besar ke kecil. Tak nampak langsung dah, nampak tak size dia sangat besar. Nampak terus unsur seni tu. Okay, saya dekat sikit lah. Dekat. Dia paling dekat begini lah, reflection kan. Dah lah panggil nama reflection. Play 100% ke, nak nampak sikit ke, ikut suka lah cikgu. Okay? Okay, biar saya tengok sekejap bila reference kat mana. Okay, satu lagi untuk teks. Cikgu boleh masuk, tadi ada transition kan yang untuk slide dia gerak-gerak. Okay, sekarang cikgu tengok satu lagi magic. Unsur seni, masih lagi unsur seni perkataan ni. Cikgu tekan lagi juga, more. Okay, animate. Maksudnya animation lah. Okay, animate. Tadi nampak kan dah ada slide transition atas tu dah pilih cube kan. Semua slide dah pilih cube. Maksud sini, object animation. So, object animation maksudnya object ni, okay, perkataan ni akan masuk. Okay, dia sini, kat sini juga agak terhad untuk Google Slide berbanding dengan PowerPoint. Okay, mesti saya buat perbandingan dengan PowerPoint sebab saya sendiri biasa dengan PowerPoint sebenarnya. Tapi sebab ada Google, jadi saya pun explore dalam Google. Saya pun rasa Google tu baik satu, saya tak perlu bawa pen drive saya untuk save PowerPoint yang saya buat kat sekolah. Jika saya buat kat sekolah, saya lupa lah nak bawa PowerPoint lah, kena send lah, email lah, payah sangat. Terus buka drive, buat dalam drive. Jadi cikgu buka kat sekolah ke, buka kat rumah pun, boleh juga dapat slide yang cikgu buat tu. Senang, tak payah bawa pen drive tu nanti pen drive hilang lah, apalah, payahlah sangat. Okay, sini ada cikgu boleh pilih fade in ke, fade out ke, masuk. Fade out tu masuk dia untuk keluar. Ini untuk masuk, pilih fly in, fly out, okay, dari mana angle dia fly in. Okay, zoom in, zoom out, okay, let's spin, okay, untuk tarik perhatian murid, okay. Contohnya saya pilih fly in from left, okay. Lepas tu ini, dia kat bawah sini ada condition, start condition dia macam mana. Nak on click ke, after previous ke, with previous, okay. On click maksud cikgu kena tekan, dia baru akan, animation dia baru akan keluar. Jika cikgu pilih after previous, maksudnya tadi saya ada satu, saya masukkan kan untuk slide transition dia masuk. Lepas tu dia akan auto masuk juga unsur seni lepas transition. Lepas tu untuk with previous, maksudnya jika pilih with previous, maksudnya dia masuk transition tadi, dia akan masuk sama-sama untuk perkataan ni dengan transition. Okay, saya sini saya klik after previous. Lepas tu sini cikgu boleh adjust nak slow ke, nak medium ke, nak fast. Dia setting auto dia, okay, dia akan di sini. Between medium dengan fast. Okay, ini untuk unsur seni. Jadi untuk ini garisan, saya pula kena sebab dah keluar kan tadi, dah tekan more, dah keluar motion ini, jadi terus tekan add animation. Okay, add animation di sini, dia juga sama lah, cikgu pilih lah yang mana-mana satu yang cikgu nak. Nak fade in ke, ikut suka lah. Okay, tadi saya dah left kan, sekarang biarlah saya untuk from bottom. Okay, dari bawah dia akan keluar. Okay, saya pilih after previous juga. Dia akan masuk automatic nanti. Okay, kat sini dia ada by paragraphs. Kenapa? Sebab sini saya ada bullet, ada satu dia kira satu paragraph, dua paragraph gitu. Okay, apa perbezaannya? Okay, jika saya sekarang tak ada by paragraph, cikgu tengok lah, saya play animation. Okay, saya tak tekan apa-apa, dia akan terus masuk. Ini untuk by paragraph. Jadi, tadi saya tak tick by paragraph. Okay, sekarang saya tick by paragraph macam mana ya? Saya tak tekan apa-apa, dia play sendiri sebab saya dah pilih after previous. Dia akan masuk satu demi satu. Okay, jika cikgu pilih by paragraph, dia akan masuk satu demi satu. Okay, stop. Okay. Ni untuk bab animation. Okay, harap cikgu faham ya.
Baiklah. Lepas ni, okay, untuk image. Okay, image. Okay, sekarang saya nak masukkan image, nak masukkan gambar. Mesti kena nak masukkan gambar kan? Jika tidak, semua tulisan boring sangat. Jadi kena masukkan gambar. Cikgu ada dua cara juga. Boleh pilih insert, lepas tu image. Okay, kat sini cikgu boleh pilih lah nak upload dalam komputer ke, nak search the web ke, ataupun gambar dalam drive ke, dalam Google Photo ke, bio ataupun nak ambil kamera, maksudnya tak guna kamera untuk laptop kan boleh, handphone pun boleh. Okay, jika upload dalam from komputer, cikgu pilih ini, okay, cikgu carilah apa yang gambar yang ada dalam komputer cikgu boleh masukkan sahaja. Sebab biasanya saya tak gunakan inilah sebab memang dalam laptop saya jarang ada gambar, okay? Okay, lepas tu satu cara lagi ini. Cikgu nampakkan atas, terus tekan image. Dia juga sama function dia. Okay, jika cikgu ambil, tadi saya dah tunjuk upload from computer. Jika cikgu ambil search the web, dia akan keluar search for image, search for image di tepi. Tapi saya tak recommend sangat untuk ini. Kenapa cikgu tengok? Okay. Contohnya saya masukkan jenis garisan. Saya mau masukkan jenis garisan. Okay, jenis garisan. Cikgu nak tengok ya, garisan yang dia tunjuk kat tepi ini. Bukanlah garisan pun kan. Kurang sikit lah untuk ini. Tapi jika ada yang cikgu perkenankan untuk gambar-gambar cikgu nak tu macam mana, cikgu tekan gambar, cikgu boleh terus ambil insert. Okay, cikgu boleh tekan banyak gambar apa pun boleh. Okay, banyak untuk flyer, yang ni fireworks ada garisan. Okay, ini pun ada garisan. Tekan je, cikgu pilih insert. Sekejap dia tengah keluar creating image. Dia akan nampak garisan barulah cikgu pergi adjust size dia ke macam mana. Dia akan nampak cikgu nak unselect satu-satu, dia akan keluar sini. Okay, biasanya saya tak guna ini sebab biasanya yang terkeluar tu gambar tu bukan yang saya nak tu. Saya biasanya tak guna ini. Jadi apa yang saya guna, saya akan pergi buka tab baru. Okay, ambil image. Okay, saya akan search jenis garisan. Cikgu ada akan nampak perbezaan. Tengok, yang ni lah baru saya nak kan untuk ajar seni. Okay, carilah gambar-gambar yang suka. Okay, kenalkan yang ni lah. Bunga nampak cantik kan? Okay, cikgu copy. Copy image. Ataupun cikgu boleh tekan kat keyboard Ctrl C. Sama juga function. Okay, copy image. Cikgu kat sini. Cikgu terus paste je, tak payah insert pun. Okay, sorry. Kena okay, guna Ctrl Cut untuk Ctrl C. Sebab saya tak install Ctrl C copy, Ctrl V paste. Ctrl V. Okay, CTRL. Lepas tu tekan V, Ctrl V, dia akan masuk image. Okay. Okay, jadi kat sini saya juga boleh bagi tahu lah cikgu ini pun tak macam tadi. Dia akan nampak toolbar di atas akan berbeza tadi teks kan. Okay, sini dah image punya toolbar, dia boleh crop image. Cikgu boleh crop, okay, cikgu tekan, cikgu boleh crop. Nah, besar gini ke, nak nampak apa special sikit ke, cikgu tutup sikit, tak mau banyak tak bagi murid nampak semua. Okay, cikgu cropkan dia, dia akan nampak crop. Tinggal bahagian dia, cuba biar dah murid teka apa tu bunga ke apa, biarlah murid buat imagination dia. Okay, lepas tu jika cikgu rasa tak nak juga, crop tadi tak cantik lah, cikgu boleh tekan ini, reset image. Dia akan balik yang size dia, pattern dia sama juga tadi. Reset image, reset satu semua. Okay, ataupun replace, carilah yang lebih sesuai untuk replace, untuk gantikan. Okay, untuk format option, dia berbeza sikit dengan size tadi. Dia akan, ini size dan and rotation sama, position pun sama, dia tambah ini, recolor. Okay, kita tengok apa magic recolor dalam Google Slide ni. Okay, setakat ni no recolor. Nampak tak recolor? Dia akan nampak sekarang dah berwarna-warni kan, dia recolor buat satu warna je, recolor, satu tone je.
Jadi adjustment juga boleh adjust dia punya transparency sama juga nak cerah sangat ke, nak biar dia cerah ke, nak gelap ke, ikutlah. Okay, reset. Lepas tu sama tadi ada drop shadow. Okay, ada drop shadow, ada reflection. Okay, reflection ni dia bukan reflection kat warna, dia kat image yang ni reflection. Okay, ni. Satu lagi, okay. Insert image tak ada masalah. Cikgu, jadi macam mana ya nak insert Giphy yang boleh, yang gambar boleh gerak-gerak ke, biar cara dia tak sama pula. Okay, biar saya tunjuk. Sama juga boleh pergi buka image, Google image ya. Cikgu, okay, sekarang saya nak ambil, okay, topik lupa, okay, shape. Jika mungkin cikgu tekan lupa tu dia choice dia sikit lah, cikgu tekan English lebih senang, okay, shape. Cikgu tekan shape. Okay, nampak tak shapes ni? Tapi saya nak yang gerak-gerak kan, yang boleh move, yang boleh, barulah menarik perhatian murid. Okay, cikgu tekan tu, type sini cikgu cari GIF, G-I-F, okay. Dia akan keluar yang boleh bergerak-bergerak. You tengok, okay. Dia ada motion, ada boleh gerak sikit, okay. Inilah saya perkenankan. Jadi macam mana cara dia? Cikgu juga right click, tapi sekarang kita tak pilih copy image. Kita pilih copy image address yang ada nampak perkataan address. Okay, copy image address. Okay, kat sini. Cikgu must kena pilih yang ni, insert GIF, insert image, sorry, insert image ataupun insert image, okay. Sama jugalah yang dua-dua tu, okay, insert image by URL, okay. Cikgu kena pilih by URL, cikgu copy paste yang address tadi, dia akan terus keluar kepada ni, okay. Kan, betul kan yang tadi kita pilih tu, okay, insert. Jadi cikgu akan nampak dia boleh bergerak-bergerak. Barulah menarik perhatian murid kan. Okay. Okay, ini untuk bahagian image. Dah pun selesai. Okay, tengok pula video. Bahagian video ya. Sebab kan dalam pengajian kita selalu cakap-cakap pun letih kan. Kena insert video sikit untuk relax mind ke untuk extra information. Okay, macam mana insert video. Okay, kat sini sama juga dengan insert. Cikgu nak masukkan apa-apa, cikgu cuba, jika cikgu tak nampak, cikgu cuba cari di insert. Okay, insert, cuba insert video. Cikgu tekan video, dia akan masuk paparan macam ni lah. Jika cikgu nak search, okay, saya nak jalinan. Dia boleh function terus search jalinan dalam unsur seni. Search. Okay, dia akan keluar lah banyak kan. Saya suka di setiap sini dia ada keluarkan masa untuk video ni 3 minit, 10 minit. Saya biarlah 36 second dulu. Kalau cikgu boleh tengok video tu baru pilih pun boleh. Okay, saya masukkan. Dia akan terus di sini. Lepas tu cikgu boleh adjust besar ke kecil ke, nampaklah. Okay. Lepas tu, cara kedua, okay, insert juga video. Cara kedua apa ya? By URL. Jadi jika by URL, cikgu kena buka tab, cikgu search dulu. YouTube, nampak? Saya biasa jika apps yang saya guna, saya suka pin di, saya suka buat di sini. Bookmark di sini. Tak payah saya selalu tekankan YouTube kan. Okay, buat sikit promotion, selitkan advertisement sikit ya cikgu, channel saya sendiri. Walaupun cikgu nampak tak ada banyak barang pun kat sini. Biasa saya share bahan-bahan sekolah sahaja untuk macam yang ni, okay. Yang ni baru saya post komik yang murid saya lukis. Komik saya masukkan copy URL ni. Okay, saya terus paste kat sini. Okay, boleh select. Dia akan masukkan. Dia akan terus masukkan. Okay. Dia akan terus masukkan, cikgu crop lah untuk, bukan crop, untuk enlargekan size dia lah, adjust lah sampai dia besar supaya semua murid akan nampak kan.
Okay, yang ni cara kedua untuk masukkan video. Cara ketiga, okay, ini payah sikit tapi tak payah apa pun, senang je pun. Okay, sorry. Insert video. Cara ketiga, Google Drive. Okay, untuk guna Google Drive, masukkan video Google Drive, terlebih dahulu cikgu sendiri kena ada upload video tersebut dalam Google Drive. Okay, mungkin cikgu sendiri record, cikgu nak uploadkan. Cikgu kena uploadkan video dulu. Mungkin okay, file upload. Saya kena uploadkan video. Mungkin inilah. Okay, ini video yang ada saya dalam laptop saya. Ini komik juga. Cikgu kena tunggulah dia upload kan. Okay, biar dia selesai upload, cikgu akan nampak. Akan nampak dalam tu. Sini tak selesai lagi, tak apa. Saya ada buat siap-siap. Okay, sini. Okay, Google Drive tadi dah upload. Bila dia siap upload, dia akan muncul paparan macam ni. Boleh yang play. Okay, yang play. Jika dia, sebab lepas kita upload, dia akan ambil masa untuk proses video tersebut. Okay, jika ni dah siap. Okay, yang ni dah siap. Select. Dia akan masukkan video ini. Okay, dia akan masukkan video. Lepas tu, okay. Lepas ni untuk, okay, video ada kelebihan dia. Yang tak kira lah cara apa tadi upload kan. Ada kelebihan dia di sini. Cikgu tekan video, okay, select video. Nampak dia sini, dia keluar format option. Okay, cikgu boleh pilih on click. Maksudnya cikgu masuk slide ni, video tu play. Jika klik, cikgu klik baru dia akan play. Ataupun cikgu masuk slide ni akan dia terus automatic play ataupun manually. Okay. Lagi satu kelebihan dia, cikgu boleh pilih start at, end at. Maksudnya cikgu pilih sebab mungkin video tu panjang sangat. Cikgu boleh start dalam, cikgu lepas tengok cikgu rasa lepas 10 second baru start. Okay, cikgu terus pilih dia start at 10 seconds. Lepas tu yang belakang, okay, video-video belakang tu tak apa, tak kaitan langsung pun. Okay, diorang cuba perlu tonton sampai 20 saat. Cikgu tekan 20 saat. Jadi nanti cikgu masa present dan play, dia akan dia akan terus masuk ke 10 seconds dan bila sampai masa 20 second tu, dia akan stop macam tu. Sama juga dia boleh rotate video, boleh ambil size dia, boleh reposition, boleh drop shadow, boleh juga. Okay, boleh juga. Okay, yang ni lah saya nak maklum tadi. Sebab cikgu baru upload video, cikgu akan nampak, buka Google Drive dia akan nampak macam ni. Maksudnya, video tu dia masih dalam proses. Dia belum siap lagi upload habis semua, dia masih dalam proses lagi. Okay, cikgu Juhamin, jika menarik komik tu, follow lah channel saya, okay? Jinteng. Okay, cikgu akan nampak paparan ini. Okay, dia nampak tak dia sini tulis formatting video, check back later to view it. Maksudnya video itu masih dalam proses, jangan nervous. Bukan tak boleh guna, boleh, tapi ambil masa. Okay, nampak tak sini? Ni, dia masih creating video. Yang ni pun masih dalam proses. Jika video tu dah siap proses, cikgu akan nampak macam ni. Dia akan nampak yang play dalam Google Drive tu akan nampak yang boleh play. Nampak video cikgu tu. Berbanding dengan yang ni kan nampak red saja. Okay. Jadi bila dah siap proses, dia akan keluar paparan macam ni lah. Sini dah boleh function. Tadi tak boleh function juga cikgu perasan. Sini dia tak boleh function lagi. Start at, end at tu tak boleh pilih. Dah siap proses video tu, baru dia boleh tekan play, boleh tekan start app, boleh tekan end app, okay? Okay, sekali lagi, kat sini, back ke sini. Cikgu, sekali lagi saya banyak maklum, jika cikgu nak masuk apa-apa, cikgu buka insert. Memang sini ada banyak. Boleh masukkan table, boleh masukkan chart, boleh masukkan diagram. Cikgu Liana, izinkan saya terus terus berkongsi lagi ya. Sebab sesi kita sampai pukul 11 kan? Okay, tak apa. Boleh, teruskan cikgu. Boleh teruskan, tak apa. Teruskan ya.
Okay. Ah, boleh, boleh. Okay. Okay, saya buka new slide. Okay. Saya tak suka nampak ni, saya pun tutup ni lah. Okay, insert. Banyak shape cikgu boleh pilih. Macam dalam PowerPoint dia ada banyak shape. Nah, ada arrow, ada yang pula untuk chat, equation pun ada. Ni, nampak tak? Plus. Macam ni cikgu cuma insert sahaja. Lepas tu, satu lagi boleh cikgu guna tu chart. Tapi chart ni cikgu kena mungkin kena siapkan from sheet lah. Okay, cikgu nak jika nak betul-betul kongsi untuk Google Slide semua satu hari 24 jam pun tak cukup. Jadi cikgu nak explore lah. Tapi mungkin diagram ini cikgu boleh cuba. Diagram sebab boleh masukkan diagram untuk macam sekarang untuk cubakan diagram. Cikgu boleh sini pilih macam apa, okay, grid. Jika cikgu boleh pilih diagram sini, cikgu pilih grid. Dia akan keluar grid, okay. Lepas tu akan ada beberapa pilihan yang cikgu boleh pilih. Lepas tu, nampak tak ini? Tiga sahaja. Sebab sini level 3. Jadi cikgu boleh tambah. Jika cikgu nak 5, dia akan masukkan diagram 5. Lepas tu saya perkenankan yang ni, saya pun pilih ini. Dia akan ada 5. Jadi cikgu boleh edit di sini. Senang. Kerja cikgu. Dia dah siap sampai boleh pakai nak pilih level 4 ke 5 ke tak boleh banyak sangat lah dalam satu slide tu untuk diagram. Jika tidak tulisan tu nampak kecil tak nampak pun. Lepas tu satu lagi yang cikgu boleh masukkan insert table. Table cikgu boleh terus pilih okay mungkin nak 4x4 nak 5x5 tengok nampak tak setiap saya sampai maksimum dia akan tambah. Tadi sikit je kan, tadi tengok. Satu time satu sampai sini je. Jadi jika cikgu tekan dia akan lebih banyak macam tu. Okay, cikgu masukkan table. Tapi table ni dia punya format option dia tak banyak lah. Tak banyak. Okay, lepas tu satu lagi cikgu saya nak share pada pagi ini. Nampak tak? Okay, dah siap semua presentation. Nampak tak sini? Present dengan share. Okay, saya biasa apa. Nampak tak present dengan share? Cikgu boleh terus buka kat sini present dan share. Okay, kelebihan guna Google Slide untuk present. Ada cikgu guna bila guna Google Meet. Okay, dalam tu katanya video tak dengar suara lah, tak boleh walaupun play murid tak dengar suara kan. Cikgu boleh terus guna Google Slide. Okay, Google Slide ini untuk buat presentation. Jadi dia akan saya rasa masalah untuk YouTube tu tak dengar suara tu boleh selesai. Sebab dia, tapi dengan syarat cikgu kena bestnya Google Meet tu cikgu pilih best animation untuk for best animation and video. Lebih baiklah daripada entire screen. Okay, lepas tu cikgu boleh share dengan murid. PowerPoint cikgu buat tu cikgu boleh share dengan murid. Okay, cikgu macam mana share. Okay, tekan ini. Share with, okay, tadi saya dah assign satu murid untuk comment. Jadi dia akan keluar share with one person. Jika cikgu tak pilih murid untuk comment, cikgu tak pilih murid untuk comment, tak add comment tadi, cikgu tekan share, dia akan keluar paparan macam ni. Okay, cikgu boleh tambahlah siapa-siapa tu, murid tu cikgu nak share ke, nak kongsi slide yang cikgu buat tu dengan cikgu-cikgu lain ke pun boleh. Okay, cuma kat sini cikgu kena perhatian lah. Sebab tadi saya share dengan account saya sendiri untuk komen. Jadi cikgu nak share untuk cikgu tu nak hanya bagi dia kelulusan permission untuk view saja, untuk tengok sahaja, tak boleh edit, cikgu pilih viewer. Jika boleh edit, cikgu pilih dia editor. Ataupun jaranglah kita make owner tu, slide sendiri tu takkanlah bagi orang jadi owner kan. Jadi viewer lah. Okay, ataupun editor biar dia boleh edit untuk tambah ke. Macam tadi saya, dah malam saya sekarang kat UM belajar, saya biasanya buat slide kat Google Slide, okay, dengan rakan-rakan. Jadi sama-sama kita boleh terus edit dalam Google Slide. Jadi akan nampak beberapa orang murid untuk tu edit sama-sama. Okay, lagi satu kebab terakhir untuk pagi ini ya. Okay, kat sini, file. Satu lagi saya rasa cikgu boleh tahu, cikgu boleh ambil file. Cikgu boleh email terus, email as attachment, email kepada siapa untuk atau email collaborator
maksudnya dengan berkongsi dengan orang lain ataupun download. Okay, download. Sini dia boleh download balik ke PowerPoint. Okay, boleh download balik ke PowerPoint. Ya, boleh download ke PowerPoint, boleh menjadikan ODP document, boleh jadikan PDF atau plain text ke, JPEG ke, PNG image ke. Setakat ni rasanya video tak boleh. Okay, setakat ni jadikan video rasanya tak boleh. Okay, jadi cikgu boleh download jadi PowerPoint. Macam ni. Google Slide dia save kat dia, cikgu tak payah asyik macam PowerPoint, cikgu takut hilang kena asyik save kan. Jadi Google Slide tak payah kelebihan dia, dia akan, cikgu edit je, dia akan terus save dalam Google Drive cikgu. Cikgu boleh nak cari di Google Drive cikgu. Dia akan keluar dalam Drive, cikgu boleh carilah yang tadi, yang ini yang tadi saya guna untuk kita buat, dia akan terus kat sini. Ada akan cikgu boleh cari balik kat Google Drive. Okay, lepas tu satu lagi insert, cikgu ada cikgu kata insert suara kan, okay, insert audio. Okay, insert audio sama juga cikgu kena sendiri record dulu suara tu, cikgu masukkan dalam Drive, lepas tu upload kat Drive, baru boleh masukkan audio cikgu tu. Cikgu kena sendiri cari software untuk insertkan, savekan recording. Okay, jadi untuk memang ini, ya, cikgu Rosa Fandi, ya, setakat ni boleh tak, dia tak boleh jadikan video, jadi untuk jadikan video, cikgu kena download mungkin software lain untuk screen recording, lepas tu cikgu present, cikgu record. Okay, macam rakan YouTuber yang kita buat tu lah. Baiklah, untuk sharing saya sampai hari ini saja, setakat ini sajalah. Thank you, terima kasih semua. Harap yang apa saya present hari ini berbantulah dalam pengajaran cikgu. Okay, thank you cikgu. Saya serah, okay, ada apa-apa lagi tak pertanyaan? Jika tidak, saya akan serah balik kepada cikgu Liana. Cikgu Liana? Ada banyak soalan tu saya tengok dekat ruangan chat. Cikgu, ting boleh tengok. Saya cuba jika saya boleh jawab. Boleh. Okay, sebelum ni saya biasa dengan PowerPoint. Okay. Daripada Cikgu Ahmad ni, boleh sharing yang berlainan domain tak, Cikgu Ahmad? Boleh sign dengan berlainan domain. Macam tadi yang saya buat tuat tadi tu. Okay, saya kembali share screen. Okay, Cikgu nampak tak share sini? Sekarang ini memang private kepada saya sendiri sahaja. Jadi cikgu untuk share dengan domain yang lain biasa je. Macam sekarang saya guna edit kan. Jadi domain yang berlainan tu moedl lah boleh masukkan. Cikgu boleh share, dia boleh edit, boleh comment, boleh view. Okay, cikgu kan message please view the slide. Okay, untuk cikgu boleh katakan send, dia akan keluar ini. Apparent ni, share outside organization. Jadi dia akan bagi tahu ini bukan Google Workspace organization yang sama, sebab saya sekarang guna EDT, saya share kepada MOE dia. Dia akan tanya permission. Jadi cikgu terus tekan share anyway. Dia masih boleh share. Jadi untuk pastikan sama ada share ke tak share, cikgu tekan balik, tekan. Cuma cursor ini gerak ke sini, dia akan keluar share with one person. Jadi maknanya cikgu dah berjaya share dengan seorang kawan dia. Okay, dah jawab soalan cikgu Ahmad. Okay, cikgu Liana. Ada lagi kan soalan cikgu Ahmad dekat sini. Okay. Memang satu hari tak dapat habiskan untuk Google Slide, okay? Jika cikgu nak tahu lagi, cikgu Ben kita arrange lagi ya? Boleh, cikgu Ben. Boleh. Tak ada masalah. Boleh lagi.
Ni cik tengok dekat ruangan chat tu ada soalan lagi daripada Cikgu Anida Rahman. Boleh tak masukkan bahan yang kita buat dalam flipbook ke dalam Google Slide? Jika boleh, bagaimana cara nak insert dalam slide? Jika untuk flipbook, Cikgu kena tengok sama ada by URL tu Cikgu boleh cubalah, sebab saya tak explore flipbook. Cikgu boleh cuba tengok flipbook tu, copy URL. Okay, Cikgu tekan juga insert image, lepas tu by URL tu Cikgu cuba, boleh tak? By URL. Cuba guna dengan by URL. Itulah. Sini banyak-banyak Cikgu yang hebat lagi, banyak lagi benda yang saya tak explore lagi. Okay, ada apa soalan lagi? Daripada Cikgu Fu, boleh tak slide ini kita save atau export slide ini ke dalam video MP4? Sorry, tak boleh. Takkan ni tak boleh. Cikgu jika nak buat untuk video, untuk macam yang sebab asynchronous learning kan, Cikgu nak save video tu, lepas tu upload ke YouTube tu, setakat ni tak boleh. Apa alternatif dia, Cikgu kena Cikgu present sendiri kat laptop, Cikgu kena install software. Sekarang setakat ni saya guna OBS Studio. Saya tahu lagi ada banyak macam Flipcam semua boleh guna. Cikgu save play video sendiri tu, lepas tu guna Flipcam ke guna OBS Studio tu untuk save sebagai video. Macam itulah alternatif dia. Takkan ni Google Slide ni masih tak boleh save as video lagi. Mungkin sini ada Google Certified Innovator tu yang boleh suggest kepada Google lah untuk jadikan dia video. Okay, apa-apa tak lagi Cikgu Lina? Daripada Cikgu Hasnah, kalau nak share kat melalui Telegram, boleh kan? Kalau nak share melalui Telegram. Boleh. Cikgu cuba copy link tu untuk viewer, lepas tu sharekan link tu kepada dalam Telegram. WhatsApp semua pun boleh. So kalau cikgu-cikgu ada soalan lagi, kalau saya terlepas pandang dekat ruangan chat ni, cikgu boleh on microphone sementara Cikgu Ting ada kat sini. Dia boleh menjawab persoalan kita. Boleh onkan mikrofon cikgu-cikgu sementara cikgu isi borang penilaian untuk presenter kita pada pagi ini. So cikgu on mikrofon, cikgu Tim boleh jawab kalau ada lagi persoalan. Test suara. Ada tak? Okay, harap sharing pagi saya ni berguna lah untuk semua cikgu ya.